Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa, anda bersama saya Nisa untuk mengetahui perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti terbaru daripada Xiaomi, antaranya Xiaomi Redmi Note 3, Xiaomi Mi Pad 2 dan Xiaomi Mi Air Purifier 2. Antara yang menarik perhatian ialah Redmi Note 3 yang kini hadir dengan binaan berasaskan logam, pengimbas cap jari, bateri 4000mAh selain mengekalkan penggunaan chip Helio X10. Selain Redmi Note 3, Mi Pad 2 juga kini hadir dengan binaan logam di samping hadir dengan chip Intel yang mampu menjalankan sistem operasi Windows 10. Satu lagi peranti yang diperkenalkan ialah Air Purifier 2 yang membawakan penapis udara yang lebih kecil, senyap dan berkuasa. Pihak Huawei pula telah memperkenalkan Mate 8, iaitu sebuah phablet 6 inci dengan binaan berasaskan logam. Menariknya, ia dijana dengan chip Kirin 9508 teras, pilihan memori 3 atau 4GB RAM, kamera 16MP daripada Sony, sokongan microSD dan menyokong Android 6.0 Marshmallow. Minggu ini, pihak Lenovo telah melancarkan Lenovo Fab di Malaysia, iaitu phablet bersaiz 6.98 inci pada harga RM799. Mereka juga turut melancarkan Yoga Tab 3 Pro dengan projektor terbina dan Yoga Tab 3.8 di Malaysia yang bakal dijual pada Disember ini. Selain siri Yoga Tab, mereka turut mengumumkan Yoga 900 dan IdeaPad Mate 700 dengan rekaan seumpama Surface yang bakal memasuki Malaysia pada Januari ini. Beberapa peranti menarik mula ditawarkan di Malaysia minggu ini, antaranya Samsung Gear S2, iaitu jam tangan pintar premium dengan skrin bulat yang dijual bermula RM1,399. Bagi yang ingin mendapatkan OnePlus X, peranti dengan spesifikasi seumpama OnePlus One ini boleh diperatempah di laman Lazada pada harga RM1,288. Pihak Microsoft dilihat telah memperkenalkan Nokia 230, iaitu telefon asas dengan kamera hadapan dan belakang 2MP bersama sokongan LED flash. Selain itu, mereka juga bakal menamatkan sokongan semua variasi Internet Explorer bermula Januari 2016 kecuali Internet Explorer 11 yang bakal disokong mengikut jangka hayat sistem operasi masing-masing. Bersempena dengan kemunculan filem terbaru Star Wars, pihak Google telah memperkenalkan laman khusus Star Wars yang membolehkan pengguna mengubah tema aplikasi Google bersempena dengan filem ini. Dalam berita lain, pihak Google telah melancarkan Google Street View Jordan yang membolehkan anda melawat lebih 30 tapak bersejarah di seluruh bandar Petra. Minggu ini, pihak Sony telah mengumumkan jualan PlayStation 4 yang telah terjual lebih 30 juta unit di seluruh dunia sejak diperkenalkan pada November 2013. Bercakap mengenai PS4, Sony telah mula menawarkan kerangka luar tambahan berwarna untuk konsol ini dengan harga RM99 di Sony Store terpilih. Minggu ini, pihak kerajaan telah mengumumkan Loyat 2 akan dibuka di bangunan MARA seawal Disember ini yang merangkumi 36 pengusaha bumi putra terpilih. Sementara itu, pihak SPAD telah meminta pendapat orang ramai sama ada perlu untuk mengawal selia Uber dan GrabCar melalui bancian untuk pemantapan kualiti industri teksi tempatan. Bagi menutup tiram mingguan Amaz minggu ini, aplikasi Telegram kini telah hadir dengan fungsi supergroup yang membolehkan pengguna menambah sehingga 1,000 ahli. Bagi yang gemar menggunakan fungsi Twitter Polls, pihak Twitter kini telah membenarkan 4 pilihan jawapan diletakkan dalam sesuatu tweet berbentuk bancian. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Seperti biasa, jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik, dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!